Hi guys, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Saya Izaura. Kepada siapa yang belum subscribe channel saya, sila subscribe, like, komen dan share. Okay, sekarang ni kita nak buat haul barang daripada Eco Shop. Kat sini kita ada perfume, okay, minyak wangi daripada Verona Cherry Woman. Yang ni last time saya dah beli, yang hari tu tak ada stock. And then saya pergi, ada stock pula tu. Tu yang saya beli tu. Okay, nampak tak? Yang ni seriously memang wangi. Okay, boleh dapatkan di Eco Shop, RM2.10 je. Kita duduk rumah ni memang kena wangi-wangi, kan? Janganlah bau-bau masak kat dapur, bau-bau masam tu tak bagus. So boleh dapatkan di Eco Shop, RM2.10 aja ni, ha. Okay, so kita move pada next item kita. Okay, kat sini kita ada, ha, ni daripada Kasa. Yang ni mask storage box. Kita boleh isikan face mask kita. Macam kalau kita isikan face mask extra, kan, ataupun kita dah pakai face mask tu untuk continue pakai. So sementara tu kita boleh simpan dulu dalam storage box ni. Okay, kat sini kita ada face mask storage box. Dua ni RM2.10. Sepasang ni RM2.10. So kat sini ada dua pasang. Kita ada empat colour, warna. Ada warna putih, warna hijau apple, warna pink dengan warna biru. So boleh dapatkan di Eco Shop. Dua ni cuma RM2.10. Okay, yang ni masuk face mask, bawa extra, simpan dalam apa nama, handbag. Okay, ataupun simpan dalam kereta ke, kan? So dia nampak kemas, lepas tu bersih. Boleh dapatkan di Eco Shop. Okay, so kita move pada next item kita. Kat sini kita ada, ha, ni facial cotton organizer. Yang ni kita boleh dapatkan di Eco Shop. Dia transparent. Lepas tu dia ada lubang kat sini. You just masukkan facial cotton. Seeloknya yang jenis bulat, tapi tak ada yang bulat, yang empat segi pun boleh. So masukkan facial cotton kat sini, and then you tutup. Lepas tu boleh tarik satu persatu kalau nak guna kat sini. So satu ni cuma RM2.10. Cantik kan? Nampak eksklusif sangat. Okay, boleh dapatkan di Eco Shop. Okay, kita move pada next item kita. Kat sini kita ada, tadaa, ha, nampak tak ni? Hello Kitty. Ini adalah favourite saya dengan anak-anak saya. Okey, anak-anak perempuan ya. Okey, jom kita tengok satu persatu. Saya ada yang ni. Saya ada yang ni. Ini pun sama dengan yang ini. Lepas tu, yang ni pun sama dengan yang ini. Lepas tu, yang ini. Okey? Ha, nampak tak? Comel tak? Boleh dapatkan di Eco Shop. Ni daripada Sanrio. Satu ni cuma RM2.10. Kat bawah ni dia ada macam peti besi tau. Okay, tapi dalam dia ada gula-gula. Yang ni berat dia dalam 20 gram. Boleh dapatkan di Eco Shop. Comel tengok ni, ha, tu nampak tak? Comel tak? Okay, ni untuk anak saya yang dah kahwin tu. Lepas tu yang ini untuk anak saya yang umur 16 tahun tu. Ha, comel kan? Sebab dia suka warna-warna purple. Okay, yang ini untuk saya. Tiga ni untuk saya. Comel kan? Comel sangat. Saya memang peminat Hello Kitty. So boleh dapatkan di Eco Shop. Satu ni cuma RM2.10 aja. Okay, sampai di sini saja haul ataupun review barang daripada Eco Shop. So jangan lupa like, komen dan subscribe. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa next video. Okay, bye.